KPM. Hai, Assalamualaikum. Hari ini, Cikgu Norizan akan membawa kamu meneroka matematik tajuk pecahan. Bersama dengan Akak Eli Arifin di mana cikgu tu akan ajar subjek yang menarik sebab ada banyak makanan depan ni. Jangan lupa kerap sanitasi tangan, cuci tangan dan memakai pelitup muka setiap kali keluar dari rumah dan sentiasa menjaga penjarakan fizikal dan juga sosial. Okay, kita sanitasi dulu cikgu ya. Okey, baik. Alright. Lepas itu macam biasa kita masukkan kita punya pelitup muka ni dekat dalam bekas supaya menjaga kebersihan. Okey. Cikgu. Ha, barulah nampak muka cantik cikgu ni, manis orangnya. Okey, hari ini kita akan belajar subjek matematik. Ya, betul. Okey, Cikgu Norizan akan membawakan bodyguard-bodyguard yang comel bersama dengan kita belajar bersama-sama tentang matematik. Jadi mungkin cikgu boleh perkenalkan anak-anak murid cikgu dalam talian sekarang boleh? Okey, sebelum tu cikgu nak perkenalkan diri cikgu. Okey. Corak berpilin songkit tenunan halus tenunan warisan lama. Mohon diizin perkenal diri. Cikgu Norizan empunya nama. Baik, bersama-sama cikgu. Cikgu ada 6 orang anak murid cikgu. Hai. Alah, hai semua. Okey. Baik. Kita akan perkenalkan diri. Okey, cikgu mulakan dengan Adli. Okey, mungkin Adli boleh buka mic dulu. Assalamualaikum. Nama saya Ahmad Adli. Saya murid tahun 5 dari SK Alam Pongsu. Saya minati tajuk pecahan. Suara dia serak-serak basah bawa orang tidur ke atau memang suara robot dia begitu ke? Tapi comel. Okey, okey, terima kasih. Okey, teruskan dengan Aidil. Oh, ini macam pemain bola nama dia. Hai. Assalamualaikum. Nama saya Aidil Zakuan. Saya murid tahun 5 dari SK Alor Pongsu. Saya meminati tajuk bahagi. Allah. Okey. Okey, seterusnya. Ya, okay. Cikgu pilih siapa? Adam. Adam. Assalamualaikum. Nama saya Adam Fidenil. Saya murid tahun 5 dari SK Alor Pongsu. Saya meminati tajuk pecahan. Lajunya. Lagi mana? Okey, seterusnya. Yang pakai tudung comel ni yang siapa? Filza, Filza. Syarafana Filza. Okey, perkenal diri. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Syarafana Filza binti Muhammad Syarif. Saya dari murid tahun 5. Saya bersekolah di SK Alor Pongsu. Saya meminati tajuk darab. Oh, meminati tajuk darab. Hebat. Hilang terus. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya. Hawa. Hawa. Oh, suara Hawa tak dengarlah sayang. Suara awak. Okey, tak apa, kita pergi kepada Amin dulu. Amin belum cikgu eh? Belum. Hai, nama saya Muhammad Amin dari Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Amin bin Abdullah. Saya murid tahun 5 dari SK Alor Pongsu. Saya meminati tajuk bahagi. Okey. Tadi Hawa boleh dah audio dia? Hawa dah okey? Cuba try Hawa. Okey, masih lagi ada masalah teknikal. Tak apa, kita akan sambung dengan Hawa kejap lagi. Dan cikgu mungkin boleh kongsikan apa yang menariknya tajuk ataupun topik kita akan bincang teroka hari ini. Okey, hari ini cikgu ada banyak bahan kat sini. Wow. Okey, tajuk kita pun sebenarnya sangat menarik. Sebab biasanya di sekolah, tajuk ni murid-murid kata macam agak sukar kan? Jadi cikgu nak buka minda murid-murid semua untuk belajar teroka tajuk pecahan
pecahan hari ini yang bukan saja menarik, malah banyak bahan sekeliling kita yang boleh kita gunakan hari ini. Betul. Okey. Alright. Semua dah bersedia ke nak belajar dengan cikgu hari ini? Okey. Kalau dah, okey. Dah. Saya pun dah bersedia, cikgu. Kita nak sambung belajar, okay. Tapi kita nak rehat dulu boleh? Boleh. Kita bagi adik-adik dalam talian ni ambil nafas dulu sebab dia dah bersedia nak belajar atau meneroka dengan Cikgu Norizan hari ini. Jadi kita kembali selepas ini dalam Dididik TV KPM. Tahukah anda, pecahan pertama kali ditemui pada sekitar tahun 1600 sebelum Masihi, iaitu di sebuah peninggalan Mesir kuno Egyptian Papyrus. Sama Kak Eli dan juga Cikgu Norizan yang merupakan geng-geng TikTokers. Okey, cikgu memang selalu ajar murid-murid menerusi aplikasi TikTok. Ya, sebab saya rasa TikTok ni salah satu medium yang sangat mudah nak menarik minat remaja. Betul. Sekarang. Memang sebelum ni pun memang murid memang suka sangat kalau saya buat. Yelah, sebab tengah trend kan, ya, dia macam dekat dengan mereka. Baik. Kita akan lebih dekat dengan murid. Okey, sekarang ini yang untuk mendekatkan lagi kepada murid-murid adalah subjek matematik, di mana untuk tahap 2 kita akan belajar topik pecahan siri 2. Dan berada dalam talian sekarang ini adik-adik daripada Sekolah Kebangsaan Alor Pongsu Bagan Serai Perak. Okey, yeah. Cikgu mungkin boleh kongsikan sedikit tentang topik kita hari ini. Boleh, terima kasih Eli. Okey, baik. Hari ini cikgu nak ajak kamu buat pizza. Mesti semua orang suka buat makan pizza kan? Okey. So, Eli suka makan pizza tak? Suka. Sangat makan. Okey, hari ini cikgu nak ajak anak-anak murid cikgu buat pizza. Okey, okay. Baik. Sebelum tu cikgu ada sediakan kepada anak-anak cikgu. Yang pensel tadi tak jadi cikgu. Kepingan pizza. Cikgu, okay. Yang pensel tadi tak jadi. Okay. Tak nak. Okey, okey. Okey, kita akan buat pizza. Cikgu dah sediakan kat anak-anak murid cikgu pizza. Okey, di paparan kita akan lihat bahagian yang perlu kita letakkan pada pizza tersebut. Okey, tunjuk semua pizza. Ada tak? Okey, bagus. Semua ada dah pizza. Okey, ada berapa bahagian pizza yang telah cikgu sediakan di situ? Ada berapa bahagian semua, Adli? 8. Okey, bagus. Semua ada kan? Okey, baik. Okey, hari ini kita akan buat pizza sendiri. Kita nak cantikkan pizza kita ni kan? Nak bagi cantik, nak bagi nampak menarik. Baik, bersama-sama anak-anak didik cikgu, cikgu ada sediakan bahan-bahannya. Okey, kita boleh lihat di paparan bahan-bahan apa yang kita akan gunakan pada pizza tersebut. Okey. Okey. Baik. Cikgu akan gunakan 3 bahagian untuk kamu letakkan sosis pada pizza tersebut. Okey. 3 bahagian pula kamu perlu letakkan keju. 1 bahagian pula kamu perlu letakkan cendawan dan 1 bahagian lagi kamu perlu letakkan tomato. Baik. Jom kita mulakan sekarang. Okey.
Cikgu nak saya tolong apa-apa ke? Okey, jom Eli, jom kita buat sama-sama. Boleh. Okey. Sebab saya rasa macam tak berfungsi kat tepi ni. Okey, cikgu nak saya regamkan ke macam mana? Kertas ni cikgu dah letakkan ni. Oh, stiker. So kita lekatkan. Okey, jom murid-murid kita buat sama-sama. So kena letak kita ni ikut sesuka hatilah. Ya. Satu bahagian tomato. Sebab dia ada 8 bahagian kan? Saya kena ikut pecahan yang cikgu dah letakkan tadi tu. Oh, jenuh kat nak buka sikit. Okey. Lepas tu cikgu? Kita letakkan, kita susunkan ikut bahagian. Kita susunkan mana kiri. Saya fail sikit buat stiker-stiker cikgu. Sebab dia menguji kesabaran nak buka stiker. Okey. Cepat, siapa cepat. Dia boleh siapkan pizza dengan lebih cepat, lebih cantik. Okey. Hati-hati. Ingatkan balik bahagian yang cikgu dah buat dan bagikan tadi. Susun jelah. Lambat. Campur-campur tak boleh, kena asing-asing Kena asing. Faham? Okey. Kena asing. Okey, nanti kita tengok siapa punya pizza yang paling cantik. Allah, muat tak cukup pula. Tak cukup cikgu. Jatuh dah ha. Okey, cikgu. Okey. Kenapa kita belajar menggunakan tomato ni cikgu? Tomato ni okey, kita nak letakkan pizza. Setiap yang pizza yang kita buat tu mesti ada bahannya, mesti ada tomato. Okey. Nak mencantikkan, nak menceriakan, nak tunjukkan pecahan di pizza tersebut. Okey. Okey. Kenapa cikgu ni tak cukup? Tak apa saya tu. Okey. Okey. Semua dah siap ke? Dah siap. Okey, kalau dah siap cikgu nak tengok. Cuba tunjukkan pizza kamu. Okey, Amin dah siap. Bagus Amin. Cikgu pun dah siap. Tengok pizza cikgu cantik tak? Cantik tak Eli? Cantik. Cikgu dah siap. Cantik nampak cikgu. Nampak sedap kan? Nampak rasa macam nak makan. Okey. Yang lain mana? Yang mana? Okey, cikgu pilih siapa? Oh, semua kena tunjuk dulu ya, cikgu. Baik. Oh. Okey, Amin dah siap. Tahniah Amin. Bagus. Laju dia orang buat kerja. Saya tengok busy betul. Yang busy nak siapkan pizza. Siapa? Filza. Ha, dia tak pandanglah kamera tu. Okey, Hawa. Dah siap. Okey, cantik. Pizza punya Amin. Ya, Amin. Okey, yang lain macam mana? Adli, Filza, Aidil, mana pizza? Okey. Hawa pun dah siap. Tahniah. Comel. Oh. Okey, Adam pun dah siap. Berada. Adam dan Hawa ni sebenarnya kan Eli adalah pasangan kembar. Oh. Ya. Kembar tak seiras. Ya. Okey, yang ni siapa Adam? Ini Hawa Adam. Yang atas tadi tu. Oh, ya ke? Oh, ialah Adam dan Hawa nama dia. Ya, Adam dan Hawa. Tak seiras. Okey, Aidil. Mana pizza Aidil? Okey, ini Adli. Bagus. Dah siap dah pizza. Okey. Okey, Adli setengah sibuk menyiapkan pizza. Oh, busy. Customer dah tunggu ni. Cepat, Aidil. cepat. Customer dah tunggu ni. Customer tunggu lama ni nak berbuka. Okey, cikgu teruskan dengan murid yang dah siap, cikgu. Okey, Adli. Boleh tak Adli beritahu cikgu berapa bahagian yang Adli letakkan keju? Tiga bahagian. Okey, bagus. Boleh tak Adli tulis dan tunjukkan di atas whiteboard yang cikgu dah sediakan, Adli? Okey, cikgu teruskan dengan yang lain pula, cikgu. Okey. Adli. Okey, Adli bacakan, Adli. Tak nampak, sayang. Tengah tengah sikit. Okey, 3/8. Okey, Adam. Mana Adam? Adam. Adam boleh tak tunjuk kat cikgu berapa bahagian yang Adam letakkan sosej dan tomato? Tomato 1 bahagian, sosej 3 bahagian. Okey, Adam tulis. Cikgu nak tengok. Okey,
Okey, boleh tak Adam bacakan? 3/8 tambah 1/8. Okey, maka untuk yang lain-lain, boleh tak kita teruskan? Cikgu nak tahu sekarang berapa bahagian yang kamu letakkan sosis, tomato dan juga keju. Okey. Siapa cepat, dia dapat. Boleh makan pizza. Okey, boleh tak? Tunjukkan. Cikgu minta siapa tu? Okey, bagus. Baik. Cikgu nak Amin. Amin bacakan Amin. Tu Adam punya dah siap cikgu. Okey. Amin boleh bacakan ke tak cikgu? Boleh. Okey. 3/8 tambah 1/8 tambah 3/8 sama dengan 4/8. 7/8. Okey, sama dengan 7/8. Baik, tahniah. Yang lain dapat jawapan sama macam Adli tak? Kalau sama, angkat. Angkat traffic light kamu. Okey, bagus semua. Tahniah. Okey, hari ini sebenarnya Eli, kita akan belajar tambah pecahan. Tambah pecahan. Ya, okey, okey. Kita teroka tajuk tambah pecahan hari ini. Okey, baiklah. Okey, sekarang ini kita nak buat apa selepas kita dah menyiapkan sekeping pizza, cikgu? Okey, kita akan teruskan lagi dengan bermain Lego. Besar betul Lego, cikgu. Ya, ni. Saya pun ada Lego juga. Besar dan berwarna-warni. Sangat cantik. Okey. Okey, apa yang kita akan buat dengan Lego ni cikgu? Baik, hari ni, okey, murid-murid memang suka main Lego kan? Okey, hari ni cikgu nak ajak murid-murid bermain Lego sebab pecahan ni sebenarnya bukan saja kita potong kek atau pizza kan? Tapi kita boleh main Lego. Cikgu nak susun Lego ni sama dengan anak-anak murid cikgu semua. Okey. Okey. Baik. Pak cikgu akan tunjukkan. Okey, kita ada warna apa murid-murid? Warna merah. Okey, di sini kita ada satu dan dua Lego berwarna merah. Okey, kesemuanya bila kita cantumkan akan menjadi satu bahagian berwarna merah. Okey, di sini pula cikgu ada warna merah dan kuning. Kuning, okey. Baik, pecahannya akan menjadi satu per dua. Okey. Boleh tak Hawa bagi tahu cikgu apa pecahan yang cikgu ada? Boleh cikgu. Okey. 1/1/2. 1/1/2. Okey. Satu bahagian berwarna merah dan 1/2 bahagian berwarna merah dan pecahannya akan menjadi 1/1/2. Okey. Baik, kita teruskan lagi. Nak main Lego lagi ni. Okey. Okey, seterusnya. Baik, cikgu ada tugasan untuk anak-anak murid cikgu. Okey, tugasan yang pertama. Okey, jom kita buat sama-sama ini. Okey, boleh. Jom cikgu. Jom. Okey, 1/1/3 tambah 1. Okey, gunakan Lego yang ada pada kamu tu. Cikgu nak kamu susun dan tunjukkan kepada cikgu hasil tambahnya. 1/1/3 tambah 1. 1/1/3 tambah 1. Ya. Susah tu. Senang je Eli kalau kita guna ni. Mudah sangat. Tapi murid-murid ni memang dah pakar bab-bab pecahan ni. Jadi okay, saya rasa okey bagus. Senang. Amin dah siap. Okey. Okey cikgu. Okey. Ya, okey tahniah. Okey, boleh tak bacakan kepada cikgu Aidil apa yang kamu tuliskan di situ? 1/1/3. Oh. Adik-adik boleh buka mic dulu? Okey. Boleh bacakan? Okey. Okey, Aidil. Bacakan Aidil. 1/1/3 tambah 1 sama dengan
2, 1 per 3. Okey, bagus Aidil. Okey. Pandai. Pandai Aidil. Bagaimana rakan-rakan yang lain? Dapat tak jawapan macam Aidil? Dapat tak? Dapat. 1, 1 per 3 tambah 1 sama dengan 2, 1 per 3. Betul ke okay jawapan cikgu? Betul. Betul. Okey. Siap ada lekat-lekat Lego lagi. Okey, cikgu, seterusnya? Seterusnya, ada lagi tugasan yang kedua. Okey, cikgu teruskan. Okey, 1, 1 2 tambah 1 tambah 1, 1 2. Okey. Kamu okay boleh susun Lego dan tuliskan okay jawapan kamu. Alright, kita bagi mereka jawab dulu soalan itu boleh, dan kita akan cek jawapan mereka selepas okay ini. Kita rehat dulu, cikgu. Boleh. Tahukah anda, istilah pembilang numerator dan penyebut denominator mula diperkenalkan oleh seorang penulis dari Latin. Sekarang ini Akak Eli dan juga Cikgu Norizan akan sama-sama meneroka subjek matematik berkenaan dengan pecahan siri 2 untuk tahap 2. Ya. Ya, dalam talian kita ada adik-adik yang comel ni daripada Sekolah Kebangsaan Alor Pongsu Bagan Serai Perak. Baik, cikgu. Okey. Tadi kita dah bersama dengan murid-murid ni tentang tanya mereka tentang pecahan Lego. Betul. Sekarang ni kita nak cek jawapan dia pula. Ya. Okey, teruskan cikgu. Okey, kita nak semak jawapan. Okey, dalam masa tu cikgu nak Eli buat sama-sama dengan cikgu. Okay. Boleh tak kita boleh susun Lego sama-sama? Alright. Okey. Baik, soalan kita tadi ialah okey, 1 1 per 2 tambah 1 tambah 1 1 per 2. Okey. Nampaknya anak-anak murid cikgu dah bersedia. Okey, Eli, kita susun Lego ni sama-sama. Okey. Untuk mencari jawapan. Okey. 1 okey. 1 1 per 2 1 1 per 2. Oh, ini 1 per 2 ni. Ini 1 per 3. Oh, oh. Oh, okey. Okey, 1. Okey. 1 per 2. Ya, aku nak confuse. Okey. Okey. 1 per 2. Okey. Okey. Okey, tambah 1. Tambah 1. Okey. Tambah 1 macam inilah. Ha, gitu. Okey. Okay. Tambah 1 1 per 2. Okey, kita sambung Lego ni kat sini, Eli. Okey. Okey. Okey, macam mana kita nak kira ni? Banyak sangat warna ni, Eli. Okey, confused. Ha. Ha, saya pun keliru sebenarnya. Macam mana? Macam mana kira, cikgu? Okey, kita tengok. Okey, ada warna merah yang banyak ni, Eli. Okey, macam mana kita nak susun ni? Okey. Okey, 1 1 per 2. Okey, cikgu cabut ya. Okey, 1 1 per 2. Okey, cikgu asingkan. Okay. Tambah 1. Okay. Tambah 1 1 per 2. Okey. Sekarang ni cikgu nak susun, nak cari jawapan ni, Eli. Okey. Okey, cikgu gerakkan Lego ni. 1 2. Yang ada color satu color. Okey, kita nak samakan kat situ. Okey. Okey, tapi kita ada kat sini, Eli. Macam mana nak buat ni? Tambahkan jelah kan cikgu. Bukan, salah eh. Macam ni kita nak jadikan dia kumpulan yang sama. Okey. Tak tahu. Macam mana cikgu ajar saya? Okey. Okey, di sini kita akan samakan. Okey, cikgu akan tukar warna ni. Okey. Apa kata Lego lain tu cikgu asingkan dulu sebab nanti dia macam boleh campur. Eli. Kita nanti dah kita dah pening keliru pula kita kat sini kan. Okey, baik. Okey, cikgu ambil yang sama color. Okey. So ada 1 2 3 4 kat sini. Tapi kenapa 4 ya, Eli? Tak ada pecahan pun kat sini. Sebab tambahan dia ke tadi? Okey, tak apa. Okey, jom murid-murid kita semak. Semua dah sedia ke nak semak jawapan? Semua dah sedia ke? Kalau sedia angkat traffic light.
Okey, mana Firza? Okey, bagus. Okey, kita semak. Sebelum semak, cikgu nak tengok dulu hasil kerja anak-anak murid cikgu. Tunjukkan whiteboard kamu. Okey, ha, tengok, tengok Ellie, dia orang dah lekatkan Lego tu atas whiteboard tu sekali. Okey. Okey. Okey, semuanya mendapat jawapan 4. Okey, kita semak sama-sama. Tadi cikgu dah susun kan? Betul tak Ellie? Cikgu dah susun atas ni. Okey, sekarang cikgu nak tunjuk di sini. Okey, kita tengok. Okey. Kita tambahkan dulu nombor bulat ni. Yang besar tu. 1, 2, 3. Kemudian kita tambahkan pecahan 1/2 tambah 1/2 dia akan menjadi 3/2. Tapi kenapa jawapan dia 4 di situ ya? Okey, sebenarnya di sini 2/2 ni adalah 1 bahagian, 1 keseluruhan. Okey, maka jawapan dia ialah 4. Okey, semua angkat lagi sekali. Okey, tahniah semua. Tahniah, pandai. Okey, baik. Kita nak cuba lagi, Eli. Okey. Okey, soalan seterusnya. Okey. 1/3. Satu per tiga. Lepas tu? Tambah 2/3. 2/3 sahaja. Ya. Okey. Jadi 1/3. Terbagi jawapan pula. Okey, semua jom kita cuba. Okey, jom Ellie. 1/3. Macam mana kita nak buat ni? 1/3. 1. Okey, 1 bahagian per. Okey, kena bagi sama warna. Oh, okey. Okey, 1/3. Okey. Okey. Sama dengan? Kita nak tambahkan dengan 2/3. Okey. Okay, kita nak tambahkan dengan 2/3. Okey, kita tukar sini. Ha, okey. Lihat kat sini. Semua. Okey, cikgu nak anak-anak murid cikgu buat. Okey, macam mana nak cari hasil tambah dia? Okey, tunjukkan atas mini whiteboard kamu. Tunjuk apa? Okay, jom Ellie green light, buat. Green light. Kalau dah siap boleh tunjuk green light. Ya, yeah, boleh tunjukkan traffic light ni. Traffic light warna hijau. Hijau. Ding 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 ding. Okay. Jom Ellie kita buat. Satu, saya dah buat, cikgu dah pandang jawapan saya. Alamak. Tak apa. 1/3 tambah 2/3. Okey, dapat tak semua? Kalau dapat, angkat. Okey semua, tunjukkan jawapan kamu. 1/3. Okey, bagus Adam. 1/3 tambah 2/3. Okey. Okey. Samalah dia jumpa Kelly. Sama ya. Cikgu nak tengoklah jawapan cikgu sama ke tak. Betul tak saya buat cikgu? 1 + 2 ialah 3/3. Okey. Samaan dengan. Okey, bersamaan dengan 2. Sama tak? Sama tak? Tunjukkan jawapan kamu. Sama tak? Sama. Okey, jom kita semak guna Lego ni. Okey, tadi Ellie kita dah ada 1/3 tambah 2/3. Okey. Okey, macam mana kita nak cari jawapan dia? 1 + 1/3 jadi 3/3. Okey. Jadi tambah dengan 1 jadi 2. Okey. Okey, kita samakan warna dia ya. Okey. Okey. So 1 di sini. 1/3. Kemudian cikgu samakan warna dia. Maka jawapan dia ialah 1/2. Okey, betul semua. Tahniah. Okey, kita bagi tepukan pada anak-anak murid cikgu ni. Okey. Okey. Sekarang cikgu, kita nak buat apa? Okey, dah main Lego. Nak main benda lain pula lah. Okey. Okay, kita letaklah kat tepi dulu Lego ni, Ellie. Okey, kita main benda lain pula. Okey,
segmen 3. Okey, segmen lain tu cikgu nak main apa selepas cikgu ni? Cikgu nak main roda pecahan. Okay. Sebenarnya cikgu, masa cikgu ada banyak lagi. Okay. Saya rasa cikgu boleh teruskan je dengan roda pecahan cikgu. Okay. Mari kita. Mari kita. Okey. Roda pecahan cikgu hari ini. Cikgu nak perkenal ada banyak warna. Okey, sebenarnya macam dulu cikgu cakap tadi, bukannya belajar pecahan guna benda yang sama aja. Jadi kita main Lego. Okay. Sekarang nak main roda pecahan pula. Baik. Okey. Baik. Roda pecahan cikgu, nanti kita akan kongsikan dengan adik murid-murid di rumah. Ya, Dan juga kita nak rehat dulu, boleh cikgu? Boleh. Tahukah anda, menyamakan penyebut dua buah pecahan untuk memudahkan perjumlahan atau pengurangan pecahan mula diperkenalkan setelah abad ke-16. Semestinya adik-adik dekat rumah mesti dah standby dah ni nak belajar matematik untuk subjek pecahan siri 2 dengan Cikgu Norizan kita dan juga adik-adik dalam talian. Sekarang ini cikgu, kita nak belajar pecahan apa? Okey, sebelum kita nak main roda ni, sebelum nak pusing roda ni, sabar ya semua. Eli, cikgu nak main batang aiskrim ni dululah. Boleh? Okey, boleh cikgu, boleh, boleh. Okey. Baik. Tengok cikgu ada banyak warna kat batang aiskrim ni. Okey. Okey. Cuba lihat. Okey. Cikgu nak Eli peganglah dua. Cikgu tak atas, saya boleh ambil. Kita kena ada penjarakan sosial cikgu. Okey. Jangan lupa. Dua. Dua. Lepas tu. Okey, baik. Cikgu ada tiga batang aiskrim yang berwarna orange dan juga merah. Merah. Okey, Eli pula? Saya ada warna ungu, warna merah dan juga warna orange. Okey, semua murid-murid. Semua ada berapa batang aiskrim di sini? Ada cikgu ada berapa, Eli? Tiga, saya ada empat. Okey, kesemuanya kita ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Okey, betul. Kita ada tujuh batang aiskrim. Okey, murid-murid cikgu. Ada berapa batang aiskrim yang berwarna oren? Nak kena gabung dengan saya punya, kira. Cikgu? Ya, betul. Okey. Tunjukkan dua-dua. Boleh tak? Boleh tak anak-anak murid cikgu tuliskan ada berapa batang aiskrim yang berwarna oranye? Rasanya kamera kena ambil yang tengah sebab kena gabungkan cikgu dan saya punya sekali batang aiskrim. Gitu. Nampak ke? Kita ada tiga warna ni. Okey, ada berapa batang aiskrim yang berwarna oranye? Okey, Aidil. Aidil nampaknya cepat sangat. Okey, Aidil kata ada tiga batang. Betul tak, Eli? Betul. Satu, dua, tiga. Okey, baik. Baik, sekarang ni cikgu nak tanya pula. Ada berapa batang aiskrim yang berwarna ungu? Warna ungu tu ada pada Kak Eli. Pada Kak Eli. Dekat cikgu tak ada ya. Perhatikan. Dua. Okey, ada berapa? Ada berapa batang aiskrim yang berwarna ungu di sini? Okey, siapa yang dah jawab tu? Laju. Laju. Baik, Amin. Ada berapa batang, Amin? Amin boleh buka mic, sayang? 2/7. 2/7. Okey, sekarang tadi kita tanya warna oranye. Lepas tu kita tanya warna ungu. Okey, sekarang ni nak cari jumlah lah. Ada berapa batang aiskrim yang berwarna oranye dan juga yang berwarna ungu? Macam mana dapat, kita nak gabungkan? Okey. Sekarang ni kita nak warna ungu dan juga warna oranye. Okey, berapa? Wow. Tu dah siap tu? Dah siap. Adam, nampaknya Adam dah siap. Adam dengan Aidil dan Amin. Okey, Adam. Cikgu mungkin boleh minta Adam bacakan? Okey, Adam, bacakan jawapan kamu, Adam. 5/7. 5/7. Okey, yang lain pun dapat jawapan yang sama. Bagus. Siapa tu? Okey. Filza, okey ke? Filza dapat tak, Filza?
Okey, 5/7 balik jawapannya. Okey. Okey, jom kita semak Eli, okay. Betul tak? Satu berwarna oranye. Dua. Okey, yang tiga. Empat. Lima. Okey, yang ni cikgu bagi dekat Eli. Okey, kita lihat jawapannya. Cikgu susun bagi sama ya. Okey. Satu, dua, tiga, empat, lima. Daripada tu? Tujuh. So, pecahannya akan jadi 5/7. Pandai. Okay. Semua betul jawapan dia. Okey. Baik, cikgu nak tambah satu lagi lah. Cikgu nak letakkan pula satu batang aiskrim berwarna merah. Tadi kita ada tiga batang aiskrim berwarna oranye. Dua batang aiskrim berwarna ungu. Dan sekarang satu. Cikgu nak ambil dekat kakak Eli satu lagi warna merah. Okey, murid-murid. Siapa yang dah letakkan? Okey, boleh tak kamu tunjukkan operasi dia? Operasi apa? Okey, Adli. Wow. Bagus, Adli. Adli, cuba bacakan ayat matematik kamu, Adli. Adli? 7/7 okay. Tambah 2/7 tambah 1/7 sama dengan 6/7. Sama dengan 6. Okay, betul sembang ke, cikgu? Betul. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 daripada 7. Pandai. Okay. Semua dapat kan? Okey, bagus semua. Okey. Hebatlah murid cikgu ni. Okey, baik. Kita teruskan dengan permainan roda pecahan. Okey, nak main. Tadi dah main Lego, sekarang nak main roda pula. Okey, macam mana kita nak main ni syarat-syarat dia, Eli? Alamak, saya dah lama tak main roda-roda, cikgu. Okey, syarat-syarat dia apa, cikgu? Okey, syarat-syarat dia. Okey. Baik, bila cikgu pusing roda ni, roda ni ada berapa warna ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Betul, Eli. Pandai. Okey. Dekat sini cikgu ada ni penunjuk dia. Okey. Agak-agakkan bila syarat-syarat dia, bila roda ni cikgu pusingkan, kamu tengok dekat warna apa roda tu berhenti. Okey, kat sini dia berhenti warna apa ni, Eli? Kuning. Okey, siapa anak murid cikgu yang pegang sampul warna kuning, dia kena jawab soalan. Ada yang pegang sampul warna kuning? Ada tu. Boleh kita tengok? Okey. Okey, jom kita mulakan permainan roda pecahan. Okey, jom Eli. Okay. Cikgu nak Eli pusinglah dulu. Boleh. Saya pusing ya? Ya. Yeah. Ready? 1, 2. Ya. Warna apa tu? Alamak. Oh, kuning. Dia punya ke kuning? Okey, kuning. Siapa yang pegang warna kuning? Okey. Fiza, boleh tak Fiza buka sampul tu? Fiza bacakan soalan. 1/1/5 tambah 1. Okey, 1/1/5. Sama tak, Eli? Sama. 1/1/5 tambah 1. Okey, cuba Fiza selesaikan soalan ni. Tuliskan atas whiteboard yang cikgu beri tadi. Okey, sementara Fiza selesaikan, cikgu boleh kita buat putaran lagi roda. Cikgu buat pula. Okey. Lepas tu kita pilih murid-murid yang cikgu buat dulu, cikgu. Okey, cikgu mulakan ya. Okey. Okay, kita pusing. Cikgu nak pusing banyak kali lagi lah. Pusing, pusing, pusing. Jawapan warna apa tu? Hitam. Okey. Hitam ke kuning? Kuning jugalah, cikgu. Kuning. Okey, kita pusing lagi. Kita pusing lagi. Hitam. Hitam. Okey, hitam. Okey. Warna hitam, cikgu pilih dulu murid-murid cikgu, baru kita pergi ke jawapan Filza. Baik. Siapa yang pegang berwarna hitam tu? Sampul hitam. Saya, cikgu. Okey, bagus Adam. Cepat aja cikgu tanya. Okey, Adam. Cuba Adam buka sampul tu. Adam tengok apa soalan kat dalam dia. Okay. 1/1/5 tambah 1 tambah 1 2/5. Okey, Eli cuba tengok sama tak? Tada! Sama tak Adam dengan soalan Adam? Sama tak?
Samalah. Macam kakak Ellie pegang. Okey, Adam. Baik, cikgu nak Adam selesaikan. Okey, Fiza dah siap ke Fiza tadi? Soalan besar daripada sampul kuning, 1 1/5 + 1. Okey. Jom kita selesaikan sama-sama, Ellie. Jom. Okey. Okey, kita selesaikan atas mini whiteboard tadi tu. Okey. Okey. Ini whiteboard. Baik, cikgu buat di hadapan. 1 1/5 + 1. Satu, 1 1/5 + 1. Okey. Sama tak dengan jawapan Kak Ellie? Kak Ellie ni tak pandai sangat. Dia ada lagi pandai daripada Kak Ellie. Kita tunjuk dulu. Betul tak? 2 1/5. Okey, cikgu nak. Cikgu nak semaklah. 1 + 1 ialah 2 1/5. Okey, bagus Filza. Okey, baik. Kita teruskan dengan soalan yang ke dua. Okey, saya ambil pemadam dulu. Okey. Okey. Kakak Ellie kepada... pun nak jawab sama-sama juga. Tadi Adam cikgu? Ya, betul. Okay. Adam. Adam dah siap ke Adam? Kalau dah siap, kita teruskan. Okey, Adam dah tunjuk dah pun. Okey, apa dia jawapan cikgu? Okay. Jawapan soalan 1 1/5. Okey, tambah 1. Tambah 1. Tambah 1 2/5. Okey. Okey. Okey, cikgu nak apa tu? Okey, pemadam. Pemadam. Okey, okay. Nah cikgu. Oh, boleh ke? Okey. Jom kita tengok jawapan Adam cikgu. Adam okay. Boleh pusing. Sama tak dengan Kak Ellie? Kalau jawapan sama, maksudnya Kak Ellie pandailah macam Adam. 1 1/5. Oh, sama. Tambah 2/5. Okey. Kita tengok jawapan cikgu pula. Sama tak macam jawapan Ellie dengan Adam? Adam. Okey. 1 + 1 + 1, 3. Okey, 1 + 2, 3/5. Okey, betul. Bagus, Adam. Pandailah, Adam. Kakak Ellie pun dah pandai. Dah sama macam anak-anak cikgu, betul anak didik cikgu. Betullah. Okey. Okey, seterusnya cikgu, kita teruskan putar lagi. Kita putar lagi. Putar cikgu, kita putar. Okey. Warna apa ni? Hijau. Dia macam longgar sikit. Saya tahanlah. Warna hijau, cikgu. Warna hijau. Okey. Siapa yang pegang sampul warna hijau? Saya nak ambil pemadam sekejap. Busy betul dengan pemadam hijau. Hawa, cuba bacakan Hawa. Bacakan soalan Hawa. 1 1/5. Tambah 2/5. Tambah 1/5. Okey. Sama dengan soalan yang ada kat depan cikgu. 1/5 + 2/5 + 3. 1/5 kita ada 3 pecahan wajah di sini. Kita nak tambahkan dia. Okey. Okey. So berapa jawapan dia? Okey. Ellie dah dapat ke jawapan saya dia? Saya dah dapat cikgu. Kakak Ellie dah cepat sangat jawab. Okey, bagus. Saya Hawa. Cikgu boleh tinggikan board, cikgu. Okay. Saya tak tahulah sama ke tak kalau saya betul dengan adik-adik tu, saya sama pandailah dengan adik-adik. Nampaknya. Sebab dua ni semua tera-tera. Pandai. Jawapan sama. 4/5. 1/5 tambah 2/5 tambah 1/5. 1 + 2, 3. Tambah 1, 4. 4/5. Fiza okey ke tu? Mana jawapan dia? Kata sebab Fiza buat. Mana Fiza? Tunjukkan jawapan Fiza. Tak sebab buat ke sayang? Alah, dia tak sempat cikgu. Sian dia. Okay, tak apa, kita cuba lagi lepas ni. Okey. Cikgu, nampaknya itu dah soalan terakhir kita. Okey, nampaknya. Nampaknya kita dah sampai ke hujung rancangan. Kita dah ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Norizan. Yeah. Sebab banyak sangat kongsikan ilmu tentang matematik, terutamanya subjek pecahan siri 2 untuk tahap 2. Dan juga terima kasih kepada adik-adik dalam talian yang comel sangat ni daripada Sekolah Kebangsaan Alor Pongsu, Bagan Serai Perak. Dan nampaknya kita...
dapat berkongsi setakat ini sahaja. Harapnya segala ilmu yang dikongsikan, dicurahkan oleh cikgu dapat manfaat kepada adik untuk teroka lebih lagi dalam subjek pecahan. Baik, cikgu mungkin nak sampaikan sesuatu kepada adik-adik yang sedang menonton terutamanya sekarang ini. Okey, sebenarnya pecahan ini kita ada banyak pelbagai bahan yang kita boleh gunakan untuk menambah pecahan yang ada sekeliling kita. Macam yang kita buat tadi, ialah yang kita buat kayu aiskrim, kita buat permainan Lego dan kita buat permainan. Okey. Okey. Okay. Banyak bahan yang kita boleh gunakan. Okey. Baik. Cikgu harap lepas ni kita akan minat sangat dengan tajuk pecahan. Betul. Okay. Alright, itu sahaja daripada Cikgu Norizan. Kita jumpa lagi adik-adik dalam Didik TV KPM. Assalamualaikum. Bye. Bye. Okey. Lambai-lambai semua adik-adik. Oh. KPM.